Elok guna PowerPoint. PowerPoint ni memang boleh digunakan untuk present. Okey, kita nak present apa-apa lah. Tak kira syarikat ke, kita nak present produk ke. Okey, boleh guna Microsoft PowerPoint untuk present our product or our company or our services. Okey. Tapi untuk cikgu ni, cikgu nak buat presentation, cikgu nak introduce lah syarikat cikgu. Okey. Syarikat cikgu ni, nama company cikgu tu Vixmatek lah kan. Okey, Vixmatek. Okey, komputer lah. Okey, itu yang cikgu nak present. Okey, supaya nak bagi tahu orang. Okey, nak menyampaikan ke orang, nak memperkenalkan syarikat cikgu ke orang. So software yang terbaik untuk menyampaikan maklumat adalah Microsoft PowerPoint, untuk mainly used for presentation lah. Okey, so inilah title cerita presentation ni, dan sepatutnya dekat slide yang pertama mesti mengandungi perkataan apa yang kita nak cerita tu. Maksudnya tajuk presentation tu. So because I want to introduce this company, so I need to make it as my title or tajuk. Okay, tajuk presentation. So kat sini cikgu akan klik button ni, okay, dan cikgu akan pilih title slide sebab nak tunjuk title. So cikgu type je nama syarikat tu. Okay, boleh type, nak type semua huruf besar pun boleh juga. Okay, okay, that's the title lah. Okay, and kalau nak add subtitle tu, mainly kita boleh cerita lah syarikat ni terletak di mana. So mainly syarikat ni, kalau kata bandar dia, Bandar Bukit Tinggi. Okay, syarikat ni memang kat Bandar Bukit Tinggi, Kelang. Okay, di dalam negeri Selangor. So nampak cikgu gunakan kotak yang subtitle, kotak yang bawah yang memang dah disediakan oleh MS PowerPoint. Okay, untuk kita nak menerangkan sub information lah pada tajuk besar ni. So cikgu type dekat bawah ni. Okay, inilah tajuk presentation cikgu. Okay, lepas tu cikgu nak cerita apakah syarikat ni buat apa. Mainly syarikat ni buat apa. So cikgu akan gunakan new slide, tapi cikgu akan pilih title and content. Title and content. Okay. Okay, so cikgu akan mulakan dengan our our company offers. Okay. That means apa yang company ni tawarkan lah. Okay, our company offers. So then cikgu klik dekat sub kat sini. Okay, dan cikgu akan cerita company ni dia buat computer sales. Okay. Okay, definitely dia jual komputer. Okay, company ni juga buat computer service. Computer service. Okay, maksudnya maintenance, service maintenance. Maksudnya kalau komputer tu rosak ke apa, company ni pun boleh fix or repair lah. Okay, company ni juga buat computer training. Okay, computer professional training. So dia ada tiga cabang servis yang dia buat. Okay, iaitu menjual komputer, maintain dan servis komputer, dan juga buat professional training. Okay, so dia ada 3 cabang services lah kat sini. Dan cikgu tadi nak terangkan benda ni, cikgu guna slide yang title and content. So cikgu guna title and content ni sebab dia ada senarai bulat tu. Okay, jadi kita boleh senaraikan apa yang kita nak. Okay, untuk yang kes cikgu ni, cikgu nak senaraikan cabang bisnes syarikat ni lah. Okay.
Okey, ada 3 cabang bisnes dia ataupun ada 3 servis perkhidmatan dia, iaitu jual komputer, servis maintenance komputer dan juga menyediakan trainings, okey, ataupun kursus profesional Okey, sekarang ni cikgu nak terangkan tau satu persatu. Cikgu nak terangkan benda ni satu persatu. Jadi yang ini cikgu nak terangkan, jadi yang ini pula yang akan jadi tajuk nanti. So katakan cikgu terangkan yang ni, so cikgu kena guna yang title slide ni, okey, dan jadikan dia kat sini tajuk. So ini ialah computer sales. Okey, computer sales. Alright. So computer sales cikgu terangkan kat bawah. Itulah dia subtitle, sub information. Klik dalam ni. Okey, so cikgu terangkan computer sales, okey, jual apa? Sell desktop PC, okey, and laptop. Okey. Okay. So those are the things that company ni jual. So cikgu gunakan slide yang macam ni title slide untuk menerangkan. Okay. Kalau cikgu nak terangkan, okay, cikgu klik kat sini slide nombor 2, boleh klik je kat tepi ni. Okay, kita boleh klik je kat tepi ni. Okay, nampak kita boleh klik je kat tepi ni, so kita boleh tengok. Tadi dah terangkan computer sales sekarang kita nak terangkan computer service maintenance pula. So cikgu klik kat slide nombor 3 kat tepi ni. Okay, so buka new slide ni. Cikgu ambil masih lagi title slide sebab nak menerangkan computer service maintenance. Okay, okay, computer service maintenance adalah dia punya tajuk dia. Okay, sub info dia seperti repair Windows. Kalau Windows komputer tu rosak, company ni boleh repair Windows tu. Boleh formatkan hard disk. Okay, and replace hardware component. Kalau ada komponen rosak, company ni pun boleh replace hardware komputer tu, okay, ataupun komponen dia lah. Okay, replace hardware components. Okay, under computer service maintenance. So lepas tu cikgu nak buat, cikgu lihat balik pada slide nombor 2 Okay, cikgu klik slide nombor 2. Okay, ini tajuk dia computer professional training kat sini. So cikgu yang ni dah terangkan computer sales. Ni computer service maintenance pun dah terangkan juga. So kena terangkan untuk computer professional training pula. So kita nak terangkan satu benda, maka benda itulah yang akan dijadikan tajuk besar di dalam slide baru kita. Begitulah kalau you nak buat presentation. Okay, kita nak terangkan benda tu. Okay, maka benda tu yang akan menjadi tajuk pada slide yang baru kita. So kita klik dekat slide terakhir ni. Kan, kita buka new slide, kita pilih yang ini. Okay, kita pilih yang ini, title slide. So kat sini nanti kita type computer, kan, computer professional training. Okay, computer professional training. So kat sini kita cakap yang kita ada offer MS Office course. So we kind of like list down the courses that we are doing. Okay, offer MS Office course, AutoCAD courses. Okay, Adobe courses, and PC repair courses. Okay. Okay, and also networking courses. Okay. So networking courses and networking courses. Okay. So basically cikgu dah terangkan. Okay, apakah itu computer professional training. So company ni offer apa? MS
MS Office course, AutoCAD course. Cikgu terangkan kat situ kan. Okay. So, offer MS Office course, AutoCAD course, Adobe course, PC repair course and networking courses. Okay. So, kalau kita lihat, kita dah ada 5 slide. Yang kalau kita nak pergi ke slide-slide yang tertentu, kita boleh klik je kat tepi ni. Okay. Macam ni. Kalau kita nak klik kat slide pertama, kita klik je dekat tepi ni. Kita boleh klik slide pertama. Dan kalau kita nak masukkan apa-apa design, boleh klik dekat design ni. Tapi version cikgu ni dia tak banyak lah background. Mungkin version you mungkin ada banyak. So you boleh pilih lah mana you nak. Klik the down arrow Okay, cikgu klik design, ribbon tab. Cikgu klik the down arrow. Cikgu boleh pilih apa yang tapi cikgu punya macam tak banyak lah. Tak ada. Boleh lah macam ni kan. Mungkin you punya lagi best lah. Okay. Cikgu punya template dia macam ni je lah. Okay. So, katakan cikgu pilih yang ni. Okay. Cikgu pilih klik yang ni. Nanti dia akan apply kepada semua slide-slide cikgu. So dia nampak lebih revealing lah kalau guna yang macam ni punya. Okay. Okay. Lepas tu, kalau cikgu nak pilih yang lain, cikgu boleh klik design kat sini. Cikgu pun boleh klik yang lain. Cikgu katakan cikgu nak yang macam ni. Tengok, dia tukar. Directly dia tukar je. Ni pun okay jugalah. So, kalau I klik the down arrow, right, I maybe choose the blue colour one. It becomes all blue colour. So, it becomes like that. Okay. So normally we also will insert an animation. Okay, an animation. So kita akan insert macam satu pergerakan lah. Okay, pergerakan. Okay, kat situ selalu boleh pilih animation. Animation. Okay, dan dekat animation mungkin you punya lain sikit. Okay, you kena cari. So macam animation ni kalau cikgu buka kat sini, tengok dia ada banyak animation. Cikgu boleh pilih yang macam ni punya. Okay, so dia akan bergerak. Slide dia akan bergerak. Lepas tu cikgu klik apply to all. Okay, kalau cikgu nak tengok preview, cikgu boleh klik button kat bawah ni, slide show. Cikgu klik je, nanti dia akan tengok. Klik slide pertama. Cikgu klik slide pertama. Dan cikgu klik sini. Okay. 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 Tadi cikgu klik dekat bahagian animation. Animation. Klik buka ni kita boleh pilih. Okay. Apa-apa animation yang kita nak. Okay. Tadi cikgu pilih new splash. And don't forget to click apply to all. Apply to all. So tadi memang cikgu ada download gambar. So cikgu mungkin akan ambil gambar tu. Okay, dekat bahagian download. Okay, cikgu ada download gambar tadi. Okay, gambar yang pertama ni. Okay, desktop PC. Klik kanan gambar tu. Okay, copy. Okay, buka you punya PowerPoint ni tadi. Okay, boleh paste saja kat PowerPoint ni. Klik kanan paste. Okay, klik kanan paste. So nanti dia masuk Okay, nampak cikgu dah letakkan gambar ni di dalam PowerPoint cikgu. Okay, so dia jadikan gambar pada slide. So cikgu pergi ke slide nombor 2 dan cikgu akan masukkan gambar yang kedua pula. Okay, mungkin gambar ni cikgu klik kanan dan copy cikgu copy. Dan kalau cikgu pergi bawah ni, cikgu kembali ke slide cikgu, klik kanan paste. So cikgu bawa masuk CPU ni kat sini sebagai gambar yang to decorate lah, to make your PowerPoint look much more presentable. Okay, much more presentable. Okay, so cikgu dah letak kat sini. So kat slide nombor 3 ni pun cikgu pun boleh letak. Klik. Okay, dan mungkin ambil yang komputer Apple 500 pix ni. Okay, klik kanan copy.
Dan pergi ke slide ni, klik kanan paste. Okey, so bila ada gambar, slide tu akan jadi lagi menarik. Gambar tu mesti berkaitan dengan information slide tu lah. Okey. Okey, sekarang ni kita nak bagi slide tu bergerak pada perkataan dan pada gambar. Okey, yang itu you kena cari ada satu button animation ataupun button tu dipanggil animation ataupun animation pane. Custom animation ataupun animation pane. Okey. So kat sini nanti cikgu akan klik custom animation, okey, ataupun animation, custom animation. Okey, kalau cikgu nak perkataan ni bergerak, cikgu akan klik pada perkataan ni dan cikgu akan pilih add effect di bahagian entrance. Add effect entrance. So boleh pilih lah. Nak faded zoom ke. Okay, klik kat sini. Okay, add effect. Cikgu pilih entrance. Nak fly in ke. Klik kat gambar ni. Okay, cikgu klik add effect. Cikgu pergi entrance. Okay, nak fly in ke. So dia akan fly in. Okay, kalau cikgu nak animate gambar ni, slide ni, cikgu klik kat slide ni, klik kat perkataan tu, cikgu add effect entrance. Okay, entrance. Cikgu boleh pilih faded zoom. Klik kat sini. Okay, klik add effect entrance. Cikgu pilih fly in. Klik kat sini. Add effect. Cikgu pilih entrance. Faded zoom. Okay, so kat sini cikgu akan klik kat sini. Klik kat perkataan ni, add effect entrance. Okay, cikgu pilih faded swivel. Faded swivel dia akan macam pusing-pusing macam tu. Yang ini cikgu ambil boleh ambil emphasis emphasis or exit or emphasis. You can go to like more effect and you can like choose whatever that you want. Okay, or you can go to add effect entrance and you can go to more effect if you want to see more effect. So dia ada banyak, ada crawl in. Cikgu pilih crawl in. Okay. Okay, yang ini crawl in, yang ini dah buat, yang ini belum lagi. So yang ini cikgu pilih add effect, entrance. Semua pun cikgu ambil blind. Ini cikgu ambil blind. Ini klik add effect, entrance. Okay, cikgu pergi kat more effect. Cikgu ambil crawl in. Tadi kat sini ambil crawl in. Okay. So nanti cikgu dah buat, cikgu klik kat slide pertama. Kalau cikgu nak tengok preview dia, cikgu akan klik kat bawah ni. Ada satu button kat bawah ni. Yang bernama slideshow. Okay, kat bawah sekali. Slideshow. So boleh klik dan boleh lihat animation yang ada pada PowerPoint. So perkataan dia bergerak jadi dia lebih menarik. Presentation dia nampak lebih menarik sebab dia bergerak-gerak, ada animasi lah.